Hai, apa khabar mama? Woi, katil keras ni. Yo. Hai, apa khabar mama? Welcome back to my channel. Untuk aku punya video kali ni, aku nak explore satu tempat ni mama. Kita kasi pusing sikit. Ni dia Legoland Theme Park. Dah lama aku tak kemari dah. Sebelum ni aku dah pernah datang sini, tapi aku pergi dekat hotel dia dengan Sea Life. So kali ini aku nak explore dia punya theme park pula. Sebab anak-anak dah bising lah, nak pergi sana tak sampai. So hari ni kita pun ad hoc datang dengan member wife aku. Jom kita tengok apa yang menarik dan apa yang best dekat Legoland theme park ni. Let's go, Mama. Okay, ni dah sampai dah dia punya theme park. Jom kita beratur dulu. Ay, panjang nak beratur ni. Let's go. Adik, akak, tak sabar nak masuk ke Legoland? Jadi kita masuk eh? Saya tak boleh dah masuk. Ya ke? Eh, tak sabar nak masuk ni. Bestnya. Kat sini free upgrade lah. Terus masuk dalam, tunjuk, nanti ambil gambar. Tak dapatkan Alisa boleh datang. Oh, okay, terima kasih bang. Okay. Okay, koma. Tiket aku dah beli dah. Ni dia tiket dia. Alright. Let's go. Jom kita masuk dulu. Okay, hai. Kami berempat. Okay. Okay, baik. Ajak ke anyone lah. Okay, baik. Okay. Alright, so kita orang masuk. Ni lah proper dia punya entrance dekat Legoland Theme Park. Ada konsert depan tu. Agak bising je lah. So ni dia punya kedai Lego. Bookshop ni. Ni kena boleh OTD ni. Ni Lego gajah besar. Ni mini market. Okay, let's go. Kita ke depan sikit. Okay, sini dia punya cafe belah kiri ni. Lepas tu ni pentas tadi ayam buat nyanyian tadi. Lepas tu ni kedai Lego. Kedai Lego ni agak besar gila ni. Ini Lego shop dia. Tapi sebenarnya aku banyak tempat nak explore lagi. So kita explore dulu lah tempat-tempat lain. Ni lah Lego shop dia. Bapak besar gila. Okay, jom. Ini Lego City. Dengan apa yang ada driving school lah macam-macam ni. Jom kita tengok apa yang ada. Wah, pandainya ni. Okey, ni kat apa ni? Tempat ni. Ni driving school belah kanan, market. Okey, jom. Okey, first tempat aku nak pergi. Ni dia, Junior Driving School. Let's go. Ni dia. Okey, dia punya terms dia. Okey, jom. Tengok. Kena beratur dulu. Alright. Ada gambar semua dah. Wow. Nanti dapat license lah. Tak, kena beli. Oh, kena beli. Oh, macam tu. Okey, okey. Okay. Oh, kenangan lah. Bukannya kat luar boleh drive, tak boleh lah. Okey, okey, okey. Right. Kita boleh lah. Kita confirm back lagi. Okey. Jom drive kereta kat luar sana. Kenalah masuk kelas dulu. Kelas driving school ni nampak kan? Kau tengah belajar tu. Ingat yang senang boleh drive kat luar tu. Boleh belajar duit. Yang macam-macam. Okay. Gulak. Okay kakak. Okay, gulak tau. Right, get ready, in my job, 3, 2, 1, go. Okay, kak. Tekan kuat sikit, kak. Tekan kuat sikit.
Okey, sini kak, sini kak. Wah, pandai dia. Bye kak. Hai. Wah, pandai dia drive. Oh, yo. Power lah kak. Okey kak. Okey. Slow-slow kak, stop. Okey, slow-slow kak. Allah Akbar. Kena okey, best tak? Okey. Kau nak buat kereta? Akak dapat lesen kereta dah je. Eh, jom. Oh, kat sebelah driver school ni ada apa nama boating school ni. Ha ni. Boating school. Oi, tapi tempat sekarang ni tengah pandai rembang ni. Allah Taala harap sebenarnya buat buat boat di tengah laut. Eh, tak tengah laut lah, tengah kolam tu. Zain. Oi. Penat tu, kat sini panas gila. Ha, so kita singgah restoran jap, kita minum-minum dulu. Hilangkan dahaga sikit. Okay, jom rumah. Ah, ui, cantik dan besar restorannya. Hey, yo. Okay, ni ha, asli menti satu. Hush, sedap lah. Ngadik, minum. Kalau pakai kena pakai botol ni RM4. Oh. Kalau pakai botol ni lain harga. Lain harga lah. Oh, so kena pakai botol ni lah. Jom duduk. Okay, jom. Nak ambil ala kad dan sayur ayam saja. Ha, okeylah. Ala kad dua lah. Ha, chicken rice dua. Ha. Alright. Okey, come on. Sayang kita orang dah sampai dah. Ha, nampak comelah. Ha, bentuk Lego nasi ah. Okey, jom kita makan dulu. Ah, makan nasi ayam jelah. Bagi dia orang kenyang dulu, lepas tu baru kita sambung ke aktiviti yang seterusnya. Okey, setelah makan, kita orang singgah dekat The Shipyard, depan restoran Legoland ni. Jom masuk. The Shipyard ni macam taman lah. Taman besar, lepas tu ada kapal, bentuk kapal depan ni, dia punya taman tu. Kita tengok sikit. Oh, besar kapal dia. Air panas sikit lah sini. Tengah hari kan? Kau faham lah rumah. Oh, besarnya. Kapal. Macam seorang kena naik. Oh, ya ke? Oh, dia tinggi tu boleh naik tau. Yang gelongsor tinggi tu. Ayah cuba naik tak? Adik, dia naik dek? Gelongsor tinggi dek? Aku pernah naik. Haa, naik lah. Jom, jom. Aku naik, guys. Adik, cepat dek. Hui, ya. Uyo. Power lah. Okay, jom. Jom, dek. Kita pergi main tempat lain pula. Jom. Kena kayu sendiri. Ah, jenuh pula. Ah, pancit. Anak, anak tak kena larutnya. Anak duduk je. Kita yang orang besar kena kayu, kena tekat ni. Oh, ini memang memerlukan tahap stamina yang sangat tinggi ni untuk memenangi perlawanan ini. Yelah. Okey, seterusnya kita ke airport. Oh, ini departures ni. Oh, naik kapal terbang ke mah? Haa, jom tengok. Kena rupa tempat dia. Oh, adik naik kapal terbang ke? Oh, ni ada. Rupa dia. Okey, okey, okey. Okey, come on. Sekarang ni kita baru sampai ke Land of Adventure. Kamu tengok dia punya lagu pun lagu macam lain macam lagu exotic. Haa, dia macam-macam kamu. Okay, jom. Okay, next kita nak main apa ni? Beetle Bounce. Ah, nampak ni. Ah, ni rupa dia. Ah, nampak ni? Dia genjut-genjut ni. Ya Allah, sudah teroyak. Sudah gayat ke mah. Dia tak tinggi mana pun. Budak-budak memang takut lah. Jom. Masuk dulu. Q. Okay, masuk je. 7 orang kan? 8. Cukup tak? 8 orang dulu boleh? Ah, boleh? Hai. Hai. Gajah dah lebih apa eh? Okey, next kita singgah. Ha ni dia, Ninjago. Alright. Ha, macam apa tu? Tempat maharaja, Chinese Emperor. Gitu. Ha, pegang ni. Cepat cuba try. Oh, ada bunyi-bunyi eh? Ah, dia kena. Uyuh. Dia kena.
Adik ni ketuk. Oh, adik ni ketuk dia. Ketuk. Kan ketuk. Haa, macam tu. Okey, kita nak try yang Ninja Go The Ride pula. Okey, jom. Masuk dalam. Tengok apa yang menarik eh. Nak naik apa? Naik kereta api ke? Wah, baru lah sejuk. Tadi panas rembang gila ni. Okey, terima kasih. Ha, ni kita pakai gelas semua sebelum masuk ke Ninja Go Ride ni. Okey, jom kita masuk. Terima kasih bang. Kita pergi mana yang? Oh, sini ya? Depan? Depan lagi ya? Okey, rumah. Kita nak ride ni. Ninja Go Ride ni. Okey, jom. Dengan Daddy. Dengan Daddy lah. Okey, Noah. Get ready ya. Good luck. Okey, jom. Okey. Masuk dah. Oh, yo. Wow. Alright. Betul loh. Let's go, let's go, let's go. Wow. The adventure begin. Mana, mana? Eh, mana? Uy. Ha. Tembak, tembak, tembak. Hu, hu, ya, ya, hu, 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 sini, sini, hu, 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 wow, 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 ya, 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 hu, wow, best lah, hu, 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 ya, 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 hu, dah best, sebelum, next, next. Tembak, tembak lah, tembak lah, tembak lah. Ya, ya. Oh, yeay, mati. Yahoo, menang. Bye-bye. Bye-bye, thank you Ninja Go. Wow, habis dah, yeay. Best tak kak? Best tak? Best tak? Best tak? Wow, terbaik. Yeay. Okay. Let's go. Okay, best ke adik? Ha? Oh, best gila kan? Oh, penat lah adik main tembak-tembak ni. Aduh, insan. Mana team kita kak? Eh, apa? Oh, 200,000. Best lah. Oh, ni lah gambar dia. Okay, kita ambil lah gambar sikit untuk kenang-kenangan. Ah, ambil yang kecil ni eh? Ambil kecil. Oh, baik. Baik. A few moments later. Tangkap satu-satu. Nak diri pun boleh. Nak diri depan pun boleh. Ah, berdiri pun satu, boleh. Satu. Okay, tangkap satu. Okay. Okay. Yay. Dah, satu. Okay, kak. Tangkap satu, kak. Tengah sikit, kak. Eh, satu je, kak. Satu je, kak. Okey, pandai. Okey, dapat hadiah apa tu? 4 dengan 2, 4, 5, 6 dapat media. Ada dapat 2 dengan 1, 3 dapat small. So, 1 small, 1 medium. Boleh. Okey, cepat pilih. Ha, dapat. Ada dapat small. Ada yang ni. Oh, dapat yang small. Oh, small ni tu lah, comel. Oh, medium yang besar sikit. Okey, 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 right. Ha, adik mana, adik? Ini, unicorn, okey. Adam? Adam, ada medium, sini. Ha, tu, tengok tu. Itu binatang apa? Ini, kambing. Oh, kambing. Yeay! Apa? Boleh tak? Boleh? Okey, tak gaduh ya. Okey, puati ya. Power, Mak. Oh, bukan Lego. Okey, next kita nak pergi. Mana? Apa tempat dia? Imagination. Okey, ha, sini macam redup sikit. Tak ada panas sangat. Wow, ada air pancut kat depan ni, kakak. Tak ada. Eh, jom tengok. Wah, ada zirafah besar lah, adik. Situ, jom tengok. Apa ada kat situ? Let's go.
Haa, jauh besar je tu. Aku rasa ada bunyi kat sini. Bunyi trompet kat kolam ni, serius lah. Tengok. Oh ni ha, ada speaker sini, patutlah. Aku nak cari mana datang bunyi. Oh, dekat sini ada surau ke mah. Haa, besar tulis surau kat sini. Oh ni ada jerapah besar. Oh ni baby care dalam ni. Oh besar kat baby care dia. Ni ada apa ni? Ada taman. Ha, jom, masuk taman jom. Oh belah sini taman. Jom dek, pergi taman dia. Okey, dah sampai lah. Ni apa nama tempat ni? Playtown. Jom, jom masuk. Playtown. Ha, sini redup sikit. Ada bumbung kat sini. Ha, tak ada lah panah mana. Okey, jom main. Wow, besar sini kawasan dia. Wow. Aku main mana? Hai. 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 Hei, cepat. Terjun. 1, 2, 3. Oh, yo. Apa ni kak? Tengok. Okey, tekan ya. Eh, mangkuk tu. Wow. Wow, ada bunyi lah. Terkejut dia ni. Ni. Ui, ayam. Ni. Ui, kuda pun ada bunyi apa ni. Power lah. Tekan. Ui. Wow, start engine. Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Masuk dalam tu kak. Masuk dalam tu. Ada bunyi ni kak? Hospital? Ada. Ya, tak ada bunyi pun? Tak ada bunyi. Wow. Tempat next kita nak pergi adalah tower. Tower dekat depan ni. Alright. Oh, Nia. Tinggi ni tower dia. Jom, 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 jom. Akak dah ready naik tower? Dengan Nawa? Ha? Dah ready dah? Oh. Ha. Ha. Oh. Naik dua kali. Oh, ni tower dia. Wow. Besar kat tower dia. Adik, nak naik tower adik. Observation tower. Bestnya. Haa. Okay, jom masuk. Hai bang. Okay, jom. Alright. Pelan-pelan adik. Ke mana? Lah, sini, sini, sini. Sini, sini. Haa, sini. Duduk kat uncle. Uncle dengan auntie aja. Ni dengan Abang Noah. Okay, duduk sini. Mana? Ikut-ikut. Ikut-ikut. Jalan je. Haa, jalan je. Haa, sini boleh. Okey. Oh, buat. Dia duduk sini kak? Duduk sini. Haa, duduk sebelah daddy. Okey. Wow, dah naik lah. Dah naik lah kak. Wow. Here we go. Oh, tingginya. Wow. Neil, best ni. Neil. Hai, Neil. Hai. Oh, sonoknya. Wow. Oh, ada cancel. Wow, besarnya cancel. Uyo, memang tinggi lah tower ni. Wow. Tinggi lah. Oh, sampai atas dia pusing lah. Dia pusing lah. Boleh nampak lah the whole Legoland dengan Iskandar. Wow. Oh ni water park. Ah, tu water park. Oh ni roller coaster nya. Ha, depan ni roller coaster. Okey, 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 okey. Apa dia? Castle. Oh, ada castle. Tu castle besar ni. Oh. Kurang 2 tahun tak tengok. Ha. Oh, dah turun dah. Okey, bye. Dah sampai. Okey. Yeay. Alright, let's go. Alright, settle. Okey, masih. Ui, ni main apa lah ni? Apa nama mainan ni? Oh, oi. Ui, gigih lah. Ui, aku tak larat. Jangan tarik-tarik lah. Pensan tu.
Ini pun dah pancit kan ni. Uyuh, mak ai. Pensel tak ambil kereta. Penat weh. Okay, next kita naik kereta api pula. Kereta api laju sini. Wow, ada wish kat atas dah. Wizard, wizard. Oh, sorry. Okay, jom. Jom kak. Hai. Okay, ukur tinggi. Agak kau tinggi kak, ukur tinggi. Diri, diri sini. Sini kak, sini kak. Lepas, lepas. Okay, lepas. Jom, jom. Mau depan lah. Mau depan, depan. Jom. Agak depan kak. Sini. Okay, let's go. Di depan kita ya. Adik, Amrina, hai. Let's go, let's go. Enjoy your ski. Oh, ini nasa. Oh, let's go. Wow. Uyo. Oh, uyo. Oh, pakai laju ni. Kau pakai laju tak? Uyo, uyo, uyo. Wow, uyo. Oh, mak, ay. Wow, wih, laju, laju, bangau. Oh, dah pening aku dah. Agak, agak, agak. Tengok ni. Agak, agak. Ay, pening, ay. Allah. Pensel aku makin laju pula berjalan ni. Ay, ay. Mati. Wah, ay. Sabarlah. Oh, ya Allah. Okey, habis dah. Aduh, lega. Insan. Alright. Aduh, hai. Oi. Oi, pening ni. Hai, kak. Eh, pening. Aduh, pensan. Okey, seterusnya kita nak ke mana ni? Oh, ni kawasan Kingdom ni. Oh, dahsyat. King Arthur punya territory. Dahsyat. Wow. Ni besar dia punya istananya, adik. Rosa. Oh, boleh try. Okey, jom kita mencari air. Oi, dahaga wey. Panas gila ni. Okey, ni kawasan roller coaster. So kita ke depan sikit. Aku jalan nak naik roller coaster tapi macam gaya apa dia? Ha, tak apalah, tengok jalan sekejap lagi. Oh, yang ni roller coaster untuk budak-budak. Ha, ni ha, adik kecil ni lah. Oh, yang belah sini untuk orang dewasa. Okey, okey, right. Okey, jom. Akak nak try ke yang roller coaster yang budak-budak punya? Nak try? Oh, ya, aku excited. Okey, jom, jom. Kita try tengok. Wagon Apprentice. Itu nama dia punya roller coaster ni. Entrance. Boleh tak? Okey, cepat. Buka, buka tinggi. Lepas tak? Oh, lepas, lepas, lepas. Lepas dek? Ha, lepas. Okey, jom. Lepas, jom. Masuk dalam ni. Uish. Macam laluan nak ke roller coaster ni. Okey, get ready adik. Jom adik. Okey, di depan sekali lah. Boleh? Di depan sekali lah. Haa, dia nak rakam sekejap lagi. Okey. Haa, dia dengan Adam. Haa, okey. Oh, yo, yo, yo. Wow. Welcome back guys, welcome back. Woohoo. Woohoo. Okey, semua okey dah. Okey, jom adik. Get ready. Let's go. Tunggu belakang yang kuning. Belakang lain kuning ni. Hai, selamat datang ke Dragon Apprentice. Sebelum duduk, letakkan barang-barang anda dalam box di belakang. Yang kecil di sebelah kiri, dewasa adik, di sebelah kanan. Adik, sikit. Dia ni nak ambil ni. Sikit adik. Dia ni nak letak barang sekejap. Sikit. Okey, letak barang tu. Lagi ni. One side lah. Okey, kakak, are you ready kak? Are you ready? Ha? Oh, dah? Oh, dah datang kan? Oh, ya lah. Stres lagi. Terlapan nak merakam dekat tu Dragon Apprentice punya roller coaster tadi. Memang stres gila aku. Kau punya rakam ni ada sikit moment memory je lah. So, sekarang ni kita ke mana? Depan roller coaster ni ada
The Forest Moon Hideout. Ni untuk taman kanak-kanak lah, playground untuk kanak-kanak. Tapi macam besar ni playground dia. Dia buat daripada kayu ni, playground ni. Nampak ni? Besar gila. Macam tengok. Besar gila tempat dia. Memang best lah. Dengan lagu-lagu old, lagu-lagu klasik ni, country ya. Memang kena lah. Ada? Adam tak tahu? Mama dengan Baba sebab saya nak minum air. Oh tu Adam? Adam minum air. Wow. Okay, kita nak pandu pula ni. Wow, Wania. Ni rebuild the world. Planet Legoland. Oh, ni boleh ni pasal-pasal Lego lah ni kat sini. Ya. Yeah. Eh, full lah. Boleh masuk? Oi. Oh, boleh masuk eh? Terima kasih yang. Eh, hey, boleh masuk. Okay, jom. Yeay, boleh masuk. Terbaik lah. Macam mana rupanya tempat Lego ni? Ui. Wow. Ui, oh. Canggih lah. Ada kapal Titanic. Ui, oh. Macam-macam ada lah. Rebuild the world. Planet Legoland. Jom, masuk. Besar gila dia punya tempat. Wah, wow, best lah. Cepat, cepat, dia, cepat, dia, cepat. Pilih, pilih nak ke mana. Ah, boleh tak jadi lah yang tak main. Okay, main kejap lah tu. Jagi nak habis lah. Ya. Yeah? Alright. Nanti mami set jam. Okay, ni ke mana pula ni? Ini academy. Ni untuk apa ni ya? Academy ni. Oh, entrance sini. Oh, ada Albert Einstein. Ah, jap, bergambar sebab dengan Albert Einstein. Alamak, fully booked dah. Oh, tak masuk eh? Fully booked eh? Oh, boleh masuk eh? Tapi yang ini untuk kreativiti lah. Untuk kreativiti. Aha. Tapi just follow instruction dia sahaja. Oh. Kita dah ada guided dia lah. Kiranya encik ataupun anak just ikut sahaja. Oh, ikut sahajalah. Pasang lah. Eh. Okay, okay, right. Nak tak ada orang? Okay. Boleh kan? Berapa? Kata kita orang ingat penuh tadi. Itu yang sahaja tanya tu. Boleh. Tahu berapa orang. Berapa orang eh? Ada 2-3 orang kat luar tu. Okay, jom. Let's go. Oh, nanas. Nanas. Kapal. Okay, akan apa? Pilih kak? Nak temikai? Akan suka watermelon. Ambil watermelon kak. Mana? Ah, watermelon. Ambil watermelon. Okay. Watermelon ni kak? Okay, jom. Jom pasang. Okay, Noah ambil apa? Kapal. Okay, jom. Let's go. Kita pasang. Jom. Eh, aku rasa kan? Tak payah. Jom. Kita pasang-pasang Lego kat sini. Wow, ni buat apa tu? Buat pokok bunga ke? Flower. Wow, tengok. Oh, yo, cantiknya flower. Ni mana? Mana kerupa nenek tak siap-siap nenek ha? Macam mencabar je nenek ni. Susah buat lah. Watermelon. Tengok watermelon kat mana? Situ. Wow, uyo, sedap watermelon kak. Mama sikit. Au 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 au. Adik makan sikit. Dek. Makan sikit. Au. Adik makan sikit. Au au. Okey, ambil mama, mama. Alright, itulah hasilnya. Ye, berjaya. Okey, pulang balik. Alright. Okey, settle lah. Okey. Terima kasih. Okey, jom. Bye-bye. Bye-bye. Terima kasih. Eh, kau boleh balik. Bye-bye. Kita balik. Okey, terima kasih. Sama. Terima kasih, sama lagi. Okey, sama. Bye-bye. Jom. Ni kau siapa ni? Oh, ni naik bot ke? Oh, naik bot pusing-pusing ke? Wow, sotong ada sini. Ini apa? The Great Lego Race.
Oh, VR coaster. Ha, ni pun roller coaster tak? Oh, set lah ni lah, cakap atas tu. Nampak tak? Kita kasi zoom sikit. Ha, dia single punya roller coaster lah. Nampak eh? Okay, tengok macam mana rupa dia, pergi dia. Tengok, tengok, tengok. Uhu, uhu. Gila. Ayat weh. Yo, amboi. Oi lah, oi laju juga pusing ah. Oi. Dia tahan. Okey, ni ni pula tempat yang cup yang pusing-pusing yang cawan, yang cawan tu. Ha. Okey, oh, tak ada orang pun. Eh, naik ke? Okey, okey, jom kita naik eh. Oh, ini pening naik ni. Jadi, okey, bye bye. Bye bye Neil. Okey, bila jalan lah. Hi, welcome to the twist stop for safety, please remain seated and open. Get ready. Jom. Okey, alhamdulillah settle sudah. Kita punya aktiviti dekat theme park Legoland ni. Alright. Eh, duduk sini. Alright. Ha, tolak je. Oi, penat gila weh, pancit, pancit. Okey, insya-Allah kita akan jumpa lagi pada aku punya next video pasal hotel, travel dan food. Okey, bye-bye kau. Assalamualaikum.